Bab at-takhfifi fil wudu'i. Bab keempat, keringanan dalam wudu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nama hatta nafakha thumma shalla wa lam yatawadda wa rubbama qala ittaja'a hatta nafakha thumma qama fa shalla. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertidur hingga mendengkur halus, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun dan mengerjakan solat tanpa wudu, atau barangkali dikatakan berbaring hingga suara nafasnya terdengar lalu bangun dan mengerjakan solat. Bab isbaghil wudu'i. Bab kelima, menyempurnakan wudu. An Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala dafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Arafah hatta idza kana bisya'bi nazala bisya'bi fabala thumma tawadda'a wa lam yusbigh al-wudu'a faqultu as-salatu ya Rasulullah faqala as-salatu amamaka farakiba falamma jaa al-Muzdalifata nazala fatawadda'a فأسبغ الوضوء ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله ثم أقيمت العشاء فصلى ولم يصلي بينهما. Diriwayatkan dari Usama bin Zaid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah melakukan perjalanan dari Arafah hingga tiba di sebuah jalan gunung. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun dari untanya, buang air kecil kemudian berwudu. Namun bukanlah sebuah wudu yang lengkap. Aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah ini waktu untuk mengerjakan solat ya Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tempat untuk solat ada di depanmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun melanjutkan perjalanannya hingga tiba di Muzdalifah. Ia turun dari untanya lalu mengerjakan wuduk yang lengkap sempurna. Terdengar suara azan dan iqamat. Nabi SAW pun memimpin solat maghrib. Semua orang turun dari untanya. Kemudian terdengar iqamah untuk mengerjakan solat isyak dengan diimami Rasulullah SAW tanpa mengerjakan solat nawafil atau sunnah di antara dua waktu solat itu, maghrib dan isyak. Naam. Bab at-takhfif fil wudu. Bab at-takhfif, yakni takhfif, ringan di dalam berwudu. Apa maksud ringan di dalam berwudu? Ada beberapa penafsiran tentang maksud ringan dalam berwudu. Yang pertama adalah maksudnya adalah menggosok menggunakan tangan pada anggota yang basuh untuk wudu. Apa kena-mengena menggosok dikaitkan dengan ringan dalam berwudu? Orang kalau berwudu, kalau dia tak menggosok dengan tangannya, dia memerlukan air yang banyak untuk mengenakan air kepada semua anggota tangannya. Tapi kalau airnya sikit macam ni, macam mana nak kenakan kepada semua anggota tangan kalau tanpa digosok? Idzan dalam hal ini maksud daripada at-takhfif, ringan dalam berwudu, adalah perlunya seseorang menggosok anggota yang dibasuh di dalam wudu, dan juga pada masa yang sama tidak menggunakan banyak air ketika berwudu, sebab diperintahkan untuk menggosok. Kalau menggosok, tuangkan sikit saja macam ni, air mengalir, gosok semua, sudah akan kena kepada seluruh anggota tubuh atau anggota yang dibasuh. Tapi kalau dia tak guna tangan, pipe itu kena letakkan macam ni. Entah itu yang jatuhnya air tu boleh 3-4 orang boleh berwuduk lagi. Faham tu? At-takhfif. Lebih lagi di zaman itu adalah tidak semudah zaman kita sekarang di dalam berwuduk. Walaupun dengan air yang begitu mudah di zaman kita, tetap kita tidak digalakkan untuk membazir di dalam menggunakan air berwuduk. Lebih-lebih lagi kalau air itu air wakaf, milik surau ke, milik masjid ke. Kalau kita punya saja, kita tak boleh membazir. Apatah lagi kalau itu adalah publik punya, kepunyaan publik, kepunyaan awam, atau lebih-lebih kalau wakaf umpamanya, maka dalam hal ini tidak boleh menggunakan air lebih daripada
keperluannya, atau dipergunakan air itu bukan kepada tempatnya. Air surau, air masjid digunakan untuk cuci kereta umpamanya, ataupun cuci dia punya motosikal. Baik tetamu masjid ke atau siapa saja ke, ini adalah hak milik masjid, tidak boleh digunakan kecuali kepada untuk apa ditujukan air yang ada di dalam masjid itu. Kalau disediakan untuk wudhu, khalas, untuk gunakan wudhu dan seterusnya. Satu hari salah seorang sahabat baginda Rasulullah yang berwudhu di laut. Kemudian ketika mengambil air untuk membasuhnya terlalu banyak, kata baginda Rasulullah, "Ma hadzal israf?" Kenapa kamu membazir dalam menggunakan air di tengah-tengah lautan? Lautan terbentang luas pun tak kurang air digunakan untuk berwudu, akan tetapi cara penggunaannya itu bila mana lebih daripada batasannya akan dianggap israf, karena al-israf itu adalah menggunakan sesuatu bukan pada tempatnya, atau menggunakan lebih daripada keperluannya, walaupun terbentang luas, air itu cukup sahaja. Permasalahannya bukan kepada banyaknya air, akan tetapi kepada cara penggunaan air. Sama juga dengan duit. Kalau duit sebanyak mana digunakan kepada perkara yang betul, walaupun sebanyak mana, tak apa. Tapi kalau digunakan sedikit bukan pada tempat yang betul, maka bahagian daripada israf juga. Maka israf baik itu kepada harta ataupun kepada air ketika berwudu adalah diukur daripada keperluannya, bukan dilihat daripada banyaknya air ataupun harta itu. Idzan ini makna yang pertama. Apa arti at-takhfif? Meringankan di dalam berwudu, maknanya menggosok, karena menggosok itu kalau airnya sedikit akan memadai, mencukupi dalam menggunakan air tersebut. Makna yang kedua adalah takhfif di sini artinya berwudunya sekali-sekali sahaja. Muka sekali, tangan sekali, kepala sekali, kaki sekali, maka itu sudah memadai atau mencukupi kepada syarat sahnya al-wudu. Disebutkan hadis ini atau bab ini oleh Imam Al-Bukhari supaya orang mengambil kira dalam keadaan-keadaan emergensi, maka hendaklah menggunakan wudu itu dengan ringan, dengan takhfif, baik itu dengan menggosok ataupun menggunakannya dengan sekali-sekali, tak perlu banyak, 3 kali di dalam membasuh anggota wudu. Khususnya kalau kita berada di hospital, orang sakit umpamanya, atau di kapal terbang, nak pergi haji, nak pergi umrah, kadang-kadang orang kapal terbang bising juga. Disebabkan oleh kerana kita ni terbiasalah kalau airnya tak full dia punya pipe dibuka tak deras macam tu, macam tak sah kita punya wudu, sehingga banyak menggunakan air lebih daripada limitnya, dan tak terbiasa menggunakan air sikit sehingga banyak kali basuh dalam bilik air kapal terbang sampai basah-basah semua karpet dekat kapal terbang. Padahal kita ada tunjuk ajar daripada syariat, daripada hadis Nabi SAW, daripada bab yang seperti ini diartikan 2 tadi. Apa tadi? Menggosok, dan yang kedua adalah sekali sahaja dibasuh. Macam mana kalau menggosok? Kita kalau kita tengok air wudunya Nabi 2 mud sahaja, 2 genggam macam ini untuk anggota seluruh badan Nabi, anggota dibasuh. Kita untuk gini saja, untuk muka sekali saja, itu pun kadang-kadang tak cukup lagi. Faham tu? Ambil air tu sikit, biarkan air tu bertakung di tangan kiri kita. Lepas tu tuangkan kalau kepada muka atau tangan, nanti akan diajarkan cara membasuh mukanya. Air itu biarkan bertakung di tangan. Alirkan kepada anggota yang dibasuh. Yakni tuangkan macam ni, dah mengalir, gosok semua. Sampai kena semua, tapi jangan sampai diangkat macam ni tangannya, terus sampai kena semua baru selesai, baru angkat. Faham tu? Sebab kalau air sudah mengalir, digosok semua, air ini yang mengalir sudah menepati kepada tuntutan kepada wudu yang mesti dibasuh. Tak mesti air itu mengalir kepada semua anggota. Tak. Tapi pertamanya mengalir, kemudian diusapkan kepada seluruh anggota. Ini sudah memadai basuhan pertama kepada anggota wudu yang wajib untuk dibasuh.
Orang kalau sakit di hospital umpamanya perlu untuk salat, tak perlu sampai ambil satu gayung, satu baldi nak kasih wudhu kepada orang yang sakit dekat hospital. Satu cawan saja, satu mangkok ini, satu gelas ini pun itu mineral water yang setengah liter itu boleh cukup untuk wudhu. Asal dia bijak, asal dia tahu, ambil sikit usap, gosok semua. Ambil tangan, tuangkan sikit, gosok semua. Letakkan tuala sikit, tak payah nak basah-basah sampai ke lantai situ. Kakinya pun alirkan sikit, gosok semua. Macam tu. Setengah liter daripada air mineral itu tak habis. Wuduknya boleh sah. Demikian juga ketika berada di kapal terbang juga. Faham tom? Diajarkan daripada hadis ini at-takhfif fil wudu, ringan, sederhana, sedikit menggunakan air sekali-sekali setiap anggotanya, dan juga digosok agar supaya kena kepada semua anggota wudu yang mesti dibasuh. Faham tom? Qala Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan kalau baginda Rasulullah tidur sehingga nafakha, yakni nafakha sampai macam betul-betul tidur terlelap begitu. Kemudian ketika bangkit Nabi solat tanpa berwudu. Terkadang baginda Rasulullah berbaring sehingga mengeluarkan nafas ataupun terlelap tidurnya, kemudian bangkit, kemudian solat tanpa berwudu. Hadis ini memberitahukan bahwasanya tidur itu pada hakikatnya tidak membatalkan wudu. Tidur, zat tidurnya itu bukan membatalkan wudu, tapi tidur itu yang diragui orang kalau tidur tak tahu perkara sesuatu yang keluar sementara dia tak sedar, dan sesuatu itu membatalkan kepada al-wudu. Sebab Nabi SAW bersabda, an-naumu wika'us sahi. Tidur itu wika usahi ini, maaf cakap, angin yang keluar daripada belakang itu, kalau orang tidur, dia punya penahan tak boleh dikontrol. Yakni, berbeza kalau jaga. Berbeza kalau dia berada dalam keadaan jaga. Dalam keadaan jaga, dia tahu. Dan dia boleh rasa nak keluar, tak nak keluar, dan seterusnya. Tapi kalau tidur, dia tak boleh rasa. Faman nama falyatawadda. Barang siapa yang dia tidur, maka hendaklah dia berwudu. Demikian kata baginda Rasulullah SAW. Tapi tidurnya Nabi di sini tidak kemudian bangkit tidak berwudu, disebabkan oleh kerana tidurnya Nabi berbeza dengan tidurnya manusia biasa. Baginda Rasulullah bersabda, tanamu aini wala yanamu qalbi. Mata saya boleh terpejam tidur, tapi hati saya tidak. Kenapa hati Nabi tidak tidur? Sebab sentiasa ready untuk datangnya wahyu, dan wahyu itu kalau turun adalah kepada hati Nabi SAW, sebagaimana dalam Al-Quran, nazzalahu ala qalbika, yakni diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Quran itu kepada hati engkau wahai Rasulullah Muhammad. Dan hati yang sentiasa dan hati yang akan menjadi tempat turunnya wahyu, dan wahyu itu turun mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka hati ini mesti sentiasa berada dalam keadaan ready. Baginda Rasulullah bersabda, tanamu aini wala yanamu qalbi. Mata saya tidur, hati saya tidak tidur, karena sentiasa ready untuk datangnya al-wahyi. Kalau hati tidak tidur, maknanya hati tahu sedar apa yang berlaku kepada tubuh badannya ketika memejamkan mata. Oleh kerana hati sedar akan apa yang berlaku kepada badan, keluarnya angin atau tidaknya, maka baginda Rasulullah SAW kalau tidur tahu adakah keluar angin atau tidak. Maka ketika baginda sedar kalau tidur itu, tidurnya baginda Rasulullah dalam keadaan sedar di dalamnya dan tahu ada keluar angin atau tidak, kalau sudah tidur bangkit Nabi terus sholat, maknanya ketika tidur tak ada angin yang keluar. Berbeza dengan manusia biasa, tidurnya hatinya tidur dulu sebelum matanya tidur. Tak tahu apa dibuat. Maka dalam hal ini, oleh kerana dirinya tak tahu, tak boleh nak jangka apa yang terjadi dalam keadaan tidurnya, maka orang yang tidur hendaklah dia berwudu. Sebab apa? Dia tak tahu. Dan tidur itu madhannatul hadath.
Tidur itu tempat suspek berlakunya hadas. Tapi bukan tidurnya membatalkan. Bukan tidurnya membatalkan. Walihada dalam perkara yang membatalkan wudu adalah tidur, kecuali tidurnya orang yang duduk badannya itu rapat dengan tanah ataupun dengan bumi, yang agaknya dia terhalang untuk angin itu keluar karena himpitan badannya dengan bumi. Walihada para sahabat dahulu kalau menunggu baginda keluar untuk menjadi imam pada waktu sholat subuh, terkadang tidur sambil bersandar sampai keluar suara mendengkur. Bila mana Nabi keluar dan qamat, mereka bangkit terus sholat bersama dengan Nabi tanpa berwudu, walaupun tadi tidurnya sampai mendengkur. Tidurnya tidak menjadi sebab kepada, kalau tidur membatalkan wudu maka dia kena mesti berwudu. Tapi mereka tak berwudu pasal apa? Pasal yang membatalkan wudu bukan tidurnya, tapi tidur itu boleh menjadi suspek berlakunya perkara yang boleh membatalkan kepada al-wudu. Faham tom? Maka dalam hadis ini Nabi diberitahukan berwudu, kemudian tidur dan bangkit untuk salat tanpa berwudu, karena Nabi sedar dalam tidurnya, Nabi tahu kalau tidak ada perkara yang membatalkan kepada wudunya. Hadis yang kedua adalah bercerita tentang at-takhfif tadi. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertolak daripada Arafah, kemudian berada di situ kawasan, maaf cakap, buang air kecil, kemudian baginda berwudu dan tidak menyempurnakan wudunya. Tidak menyempurnakan wudunya. Al-isbagh dikatakan di sini walam yusbigh al-wudu'a, yakni tidak menyempurnakan wudu. Apa maksud tidak menyempurnakan wudu? Maksudnya wudunya simple. Yang tadi itu basuh sekali. Sementara basuhan wudu itu ada yang sempurna, ada yang tak sempurna. Yang sempurna adalah bila mana wudu itu dilakukan dengan adabnya dan sunnahnya, maka wudu itu sempurna. Wudu yang tidak sempurna adalah bila mana ditinggalkan adabnya dan juga sunnahnya. Wudunya sah, dua-dua sah, tapi yang satu wudunya sempurna, yang satu wudunya tidak sempurna. Jadi ada perbezaan antara wudu sah dan sempurna. Kalau yang sempurna mesti sah. Yang tidak sempurna, yang sah belum tentu sempurna. Wudu yang sah belum tentu sempurna, tapi yang sempurna mesti sah. Sayyidina Abdullah ibnu Umar kalau berwudu, terkadang kalau basuh kaki sampai 7 kali. Karena tujuannya untuk membersihkan kaki itu kotor, mungkin dulu orang jalan debu ataupun terkena kotoran, sehingga dibasuh sampai 7 kali oleh beliau. Tujuannya adalah mencari kesempurnaan di dalam al-wudu. Fasyahid adalah wudu yang dilakukan oleh Nabi pada waktu itu tidak sempurna. Kenapa Nabi buat wudu tidak sempurna? Terkadang Nabi melakukan satu perbuatan, ada perbuatan yang lebih afdal tapi tak dibuat oleh Nabi. Tujuannya adalah untuk menunjukkan perbuatan itu boleh saja. Seperti apa tadi? Something cross dekat otak sini hilang sudah. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nanti kalau ingat saya akan beritahu. Terkadang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan perkara yang ada perkara yang lebih afdal tetapi tak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya, datang dah. Orang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah minum. Nabi minum selalunya duduk. Tapi sekali Nabi minum tunjuk berdiri. Atau maaf cakap ada 2 riwayat. Nabi buang air kecil. Selalunya duduk, pernah berdiri.
dua keadaan ini dilakukan oleh baginda Rasulullah, ada yang lebih afdal, tapi Nabi tak buat. Tapi Nabi buat yang kurang afdal. Bagi pribadi Rasulullah SAW, kurang afdalnya di mata kita, itu afdal bagi Nabi. Disebabkan tindakan Nabi sumber hukum kepada selain Nabi. Sementara bagi kita adalah bukan satu hukum. Nabi ketika melakukan minum waktu itu pernah minum dalam keadaan berdiri, tapi kebiasaannya Nabi lakukan dalam keadaan duduk. Lalu kenapa Nabi melakukan berdiri sementara menggalakkan kepada umatnya untuk minum berada dalam keadaan duduk? Adakah Nabi menyalahi kepada adab dan sunnah yang diajarkan oleh beliau? Tentunya tidak. Lalu kenapa Nabi minum dalam keadaan berdiri kalau seperti itu? Untuk memberitahukan kalau minum berdiri tidak haram. Menyalahi kepada adab, iya. Dikhawatiri perbuatan Nabi minum duduk yang dilakukan secara berterusan, dikhawatiri difahami hukumnya menjadi wajib. Maka untuk nak buktikan kalau minum dalam keadaan duduk itu sunnah bukan wajib, Nabi tunjukkan dalam keadaan berdiri untuk memberitahukan kalau itu bukan wajib. Kalau wajib tak akan mungkin Nabi tinggalkan perkara yang wajib. Faham toh? Terkadang ada beberapa perkara yang afdal tidak dibuat oleh Nabi semata-mata adalah untuk memberikan keringanan kepada umatnya. Contohnya salat tarawih juga. Salat tarawih Nabi buat 1, 2, 3 hari. Hari keempat Nabi tak keluar. Ya kan? Orang pun tunggu dah makin ramai. Kata baginda Rasulullah, saya khawatir diwajibkan ke atas kamu. Faham tuh? Ketika Nabi bermusafir, kemudian melihat dalam keadaan lapar, sementara berada dalam keadaan puasa, Nabi ambil air minum di hadapan orang semua. Padahal beliau bukan tak kuat nak berpuasa. Sudah 3 kali anak bulan muncul di rumah Nabi tak ada api yang menyala, dah terbiasa dengan lapar. Tapi kenapa Nabi tunjuk minum di hadapan para sahabat untuk agar supaya diikuti dan tidak ikut kepada Nabi SAW. Kalau ikut mereka akan boleh menjadi memudaratkan kepada mereka. Bahkan ada orang yang dia tak ikut nasihat Nabi suruh berbuka puasa, maka Nabi bersabda, yang tak ikut berbuka puasa saat ini adalah telah bermaksiat kepada perintah Nabi. Disuruh untuk berbuka oleh Nabi SAW. Dan dalam hal ini terkadang ada beberapa statement dan aksi yang diambil oleh Rasulullah, tujuannya adalah untuk mentarbiah kepada umatnya. Ya. Kemudian baginda Rasulullah SAW berwudu dengan tidak sempurna. Yani tidak sempurna maknanya di sini sekali-sekali dibasuh oleh baginda Rasulullah. Yani tidak dibasuh sampai 3 kali mengikut adab-adab di dalam al-wudu. Apa tujuannya? Tujuannya adalah untuk menunjukkan perkara itu boleh. Dan yang kedua adalah baginda Rasulullah nak menunjukkan nak menunjukkan agar supaya orang selepas buang air kecil atau selepas qada'il hajah, usahakan supaya dia keluar daripada bilik air itu dalam keadaan berwudu. Nabi selepas buang air kecil, Nabi berwudu, bukan nak pergi salat. Makanya masa keluar di sini, as-salatu ya Rasulullah, kata sahabat mengatakan, adakah engkau akan salat wahai Rasulullah? Kata Nabi, salat di hadapan kamu. Yani kalau kamu nak salat silahkan saja. Yani aku tidak ingin melakukan as-salat. Yani dengan wudu yang aku wudu, bukan untuk salat. Dan ini adalah mempunyai beberapa makna. Makna yang pertama adalah tidak semestinya wudu untuk melakukan salat. Dan yang kedua adalah Nabi SAW ingin menjaga dirinya sentiasa berada dalam keadaan wudu walaupun bukan untuk melakukan as-salat. Kemudian maka Nabi naik ontanya atau keledainya, melangsungkan perjalanan sampai ke Muzdalifah, dan sampai di sana ketika nak salat Nabi wudu balik. Di sini wudunya disempurnakan oleh Nabi SAW. Adabnya, sunnahnya, faham tuh? Sebab apa? Sebab yang sekarang ini ingin melakukan as-salat, maka dicari wudu yang sempurna. Dalam hal ini ada hikmah yang perlu kita ambil. Nabi selepas buang air kecil tadi, ambil sembahyang. Kan? Salat tak salat? Dia tak salat. Sambung balik perjalanan menuju sampai ke Muzdalifah. Di Muzdalifah, wudu balik. Walaupun masih berada dalam keadaan wudu. Ada
Pelajaran yang perlu diambil di sini, walaupun seseorang berada dalam keadaan wudu, bila mana hendak salat, berwudulah kembali untuk mendapat fadilah tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Walaupun dalam keadaan wudu, nak wudu balik adalah afdal. Kalaupun tak wudu, okey, sebab dia belum batal lagi. Tapi benar nak wudu balik adalah lebih afdal untuk mendapatkan fadilah daripada berwudu untuk setiap kali melakukan as-salat. Faham dong? Hadza berkenaan dengan wudu yang kedua, Nabi adalah sempurna sebab akan melakukan as-salat dan memperbaharui wudu yang tadinya adalah wudu sederhana atau biasa yang kurang sempurna. Wallahu alam. Gerak.